Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat datang ke podcast Hijaukan Bumi Kita. Pada kali ini kita akan merungkaikan apakah cabaran dan kesedaran masyarakat terhadap alam sekitar. Saya Amira dan bersama saya hari ini adalah rakan-rakan saya iaitu Iza, Alfa, Sharifah dan juga Syamimi daripada University Kuala Lumpur Business School. Kita pada hari ini memang sangat penting iaitu pencemaran alam sekitar. Hal ini sangatlah serius bukan sahaja di Malaysia, malahan di seluruh dunia. Jabatan Alam Sekitar Malaysia sekurang-kurangnya Malaysia mengeluarkan sebanyak 83,000 tan sisa pepejal dan hanya 30% sahaja yang dapat kita-kita semula. Ini sangat merisaukan. Alam sekitar merupakan anugerah terindah untuk kita tapi malangnya masih ramai yang mengendahkannya malah lagi ramai yang merosakkannya. Jadi, dengan hasil kajian yang kami dapati dan juga cabaran sebenar masyarakat dalam menjaga alam sekitar. Mari kita mulakan dengan Alfa. So, terima kasih Amirah. Uh, kajian kami bertujuan untuk mengkaji tiga perkara utama iaitu yang pertama ialah tahap kesedaran masyarakat Malaysia terhadap isu pencemaran. Tahap kesedaran masyarakat Malaysia tentang pencemaran alam sekitar semakin meningkat terutamanya dalam kalangan generasi muda. Berkat kempen media sosial, pendidikan dan laporan media tentang insiden seperti pencemaran sungai dan banjir, namun kesedaran ini belum sepenuhnya diterjemahkan ke dalam tindakan praktikal. Masih ramai yang bergantung pada plastik, membuang sampah merata-rata dan kurang menyertai aktiviti kelestarian. Masyarakat bandar umumnya lebih peka berbanding luar bandar. Sementara Usaha kerajaan seperti larangan plastik dan inisiatif kita semula belum mencapai pihak impak maksimum. Untuk perubahan nyata, kesedaran harus disertai dengan komitmen kolektif penguatkuasaan undang-undang yang tegas dan penyertaan aktiviti semua pihak dalam memelihara alam sekitar. Kedua ialah cabaran utama yang dihadapi dalam menangani pencemaran ialah dalam misi menghijaukan bumi Malaysia, kita berdepan dengan cabaran besar termasuk budaya yang tidak indah dalam pengurusan sisa di mana pembuangan sampah merata-rata dan penggunaan plastik berlebihan masih menjadi amalan harian kita. Industri yang tidak terkawal terus melepaskan bahan pencemaran ke sungai dan udara manakala sistem kita semula yang tidak efektif gagal menangani 38000 tan sisa harian negara penguasaan undang-undang yang lemah dan hukuman yang tidak memberi pengajaran memburukkan lagi keadaan. Ditambah dengan kurangnya kesedaran dalam kalangan masyarakat luar bandar, pembaziran makanan yang mencecah 17,000 tan sehari dan ketiadaan penyelesaian komprehensif untuk sisa elektronik menambahkan lagi beban alam sekitar kita, memerlukan perubahan mendasarkan dalam sikap dan sistem pengurusan sisa negara. Dan yang terakhir ialah langkah-langkah yang telah diambil oleh masyarakat. Masyarakat Malaysia semakin proaktif dalam memerangi pencemaran melalui pelbagai inisiatif praktikal seperti komuniti setempat giat menganjurkan program gotong-royong, pembersihan pantai dan sungai dengan rekod 1200 aktiviti dilaporkan pada 2023 sahaja. Gerakan zero waste semakin popular ditunjukkan oleh peningkatan seperti 65% penjualan produk guna semula sejak 2021. Platform media sosial menjadi medan penyebaran kesedaran di mana hashtag Jaga Bumi kita mencapai 5 juta impak pada 2024. Di peringkat awal umbi, lebih 500 komuniti telah menubuhkan pusat kita semula mikro manakala generasi muda mempelelori penggunaan teknologi hitau seperti trash to cash yang menggalakkan kita sekitar semula. Walau masih di peringkat awal, perubahan sikap ini membuktikan kesediaan rakyat Malaysia untuk bekerjasama dalam memulihkan alam sekitar walaupun menghadapi pelbagai cabaran. Antara persoalan yang timbul ialah adakah rakyat Malaysia benar-benar peka? Apakah sikap kita terhadap alam sekitar? Apakah tindakan yang boleh kita ambil bersama? Untuk menjawab persoalan ini, kami telah menjalankan soal sedikit ke atas 40 orang responden dari pelbagai latar belakang. So, Izzah, mungkin boleh kongsikan dalam pendapat anda tentang kajian ini? Hasil kajian kami menunjukkan berita baik. Majoriti rakyat Malaysia kini menunjukkan kesedaran tinggi terhadap isu pencemaran alam sekitar Data terkini mendedahkan bahawa sebanyak 97.5% responden secara jelas mengakui bahawa pencemaran memberi kesan negatif langsung kepada kehidupan harian mereka sama ada melalui kualiti udara yang terjejas, sumber air yang tercemar maupun persekitaran yang semakin tidak sihat. Lebih membanggakan, 87.5% rakyat Malaysia menyatakan mereka bukan sekadar sedar malah Benar-benar mengambil berat dan peka terhadap isu-isu alam sekitar ini. Angka-angka ini menunjukkan satu lonjakan kesedaran yang ketara berbanding dekad lalu, didorong oleh pendidikan alam sekitar yang lebih baik, liputan media yang meluas serta pengalaman langsung menghadapi kesan pencemaran seperti banjir kilat dan jerebu. Namun, cabaran kita kini adalah untuk menterjemahkan kesedaran tinggi ini kepada tindakan kolektif yang lebih konkret dalam kehidupan seharian. Terbalik angka yang membanggakan ini, tersimpan satu realiti yang mencabar iaitu kesedaran tinggi tidak semestinya menjamin tindakan konsisten. Kajian mendapati walaupun 87.5% mengaku prihatin, hanya 42% yang benar-benar mengamalkan gaya hidup mesra alam secara rutin. Ramai responden mengakui dalam temu bual lanjut bahawa mereka peka tentang pembuangan atau penggunaan sisa plastik akan merosakkan alam tetapi masih menggunakannya kerana ianya lebih mudah atau kemudahan untuk kita semula berjauhan. Fenomena attitude behavior gap ini menjadi halangan kritikal di mana pengetahuan tidak seiring dengan perubahan tingkah laku. Antara alasan utama termasuk persepsi kos tinggi untuk produk hijau, kurang kemudahan awam dan mentaliti yang hanya mementingkan diri sendiri. Justeru, misi kita sekarang bukan lagi sekadar meningkatkan kesedaran tetapi mencipta sistem dan persekitaran yang memudahkan rakyat untuk bertindak hijau dalam rutin harian mereka seterusnya, Kalisa akan menyampaikan tentang cabaran masyarakat. Terima kasih Iza. Walaupun ramai cerita tentang pencemaran, cabaran utama tetap wujud. So antara cabaran utama yang dikenal pasti ialah sikap sambil lewat. So lebih 90% uh, responden bersetuju ini adalah punca utama. So kajian terbaru mendedahkan satu paradoks membimbangkan dalam kalangan masyarakat Malaysia. So walaupun 97.5 mengakui kesan buruk pencemaran, sikap sambil dewa tetap menjadi musuh utama dalam alam sekitar. So, lebih mencengangkan, 90% uh, responden sendiri yang mengakui bahawa sikap tidak apa dan bukan urusan saya punca utama masalah uh, pencemaran berterusan di negara kita. So, mentaliti nanti dulu dan uh, orang lain belum buat lagi kenapa saya buat uh, kenapa saya yang kena mulakan. Ternyata lebih sukar diatasi daripada kekurangan kemudahan atau teknologi. Ironinya ramai yang mampu menyenaraikan pelbagai cara menjaga alam sekitar tetapi terus menggunakan straw plastik, membuang sampah dari kereta dan mengabaikan uh, amalan kitar semula. Um, cabaran terbesar kita bukan lagi untuk meyakinkan mereka tentang uh, pentingnya isu ini tetapi uh, untuk mengubah minda yang sudah tahu tapi sengaja memilih tidak untuk peduli. Satu uh, pertemuan antara kesedaran dengan kemalasan yang menentukan masa depan alam sekitar Malaysia. Seterusnya, uh, kekurangan masa untuk menyertai aktiviti hijau seperti gotong-royong So, selain daripada sikap sambil lewa, uh, kajian juga uh, turut mendedahkan cabaran praktikal utama yang menghalang penyataan aktif masyarakat dalam aktiviti hijau seperti kekurangan masa yang kritikal. Data terbaru menunjukkan uh, sebanyak 85% rakyat Malaysia uh, mengalami kesukaran untuk mengeluangkan masa dalam aktiviti pemeliharaan alam sekitar seperti royong, pembersihan atau program for penanaman pokok walaupun mempunyai kesedaran yang tinggi rutin harian yang semakin padat dengan tekanan kerja komitmen keluarga dan tuntutan ekonomi telah menjadikan penyertaan dalam aktiviti uh, alam sekitar sebagai satu kemewahan masa yang sukar diperoleh yang lebih membimbangkan majoriti responden uh, melihat aktiviti hijau sebagai pilihan sekunder yang boleh ditangguh bermakna keperluan um, uh, uh, lain daripada kehidupan. Fenomena ini menedahkan paradoks moden di mana hasrat untuk melindungi alam sekitar sering kalah um, dengan realiti kehidupan urban yang menuntut setiap minit menjadikan niat baik untuk terlibat tetap terkubur dalam laju kehidupan seharian Yang terakhir, kurang cakna Walaupun tahu, ramai tidak tahu apa yang perlu dilakukan Kerajaan ini mendedahkan satu paradoks yang memimbangkan dalam kalangan masyarakat Malaysia walaupun 97.5% responden mengakui kesan buruk pencemaran alam sekitar majoriti 68% mengalami kelumpuhan tindakan di mana mereka tidak tahu langkah praktikal yang perlu diambil so, data menunjukkan 72% responden ingin membantu alam sekitar tetapi tidak keliru dengan cara permulaan seperti tidak tahu, tidak memahami uh, kategori kitar semula atau lokasi membeli pro, uh, produk mesra alam. Lebih membimbangkan 85% responden mengakui kesukaran meluangkan masa uh, untuk aktiviti hijau manakala 92.5% pakar bersetuju bahawa kurang kurangnya kesedaran masyarakat tetap menjadi penghalang utama. Fenomena ini mencerminkan jurang kritikal antara pengetahuan dengan tindakan di mana niat uh, baik terkubur akibat kekeliruan, kekangan praktikal dan persepsi bahawa usaha individu tidak bermakna. Cabaran ini menunjuk, uh, menuntut uh, pendekatan holistik yang tidak hanya meningkatkan kesedaran tetapi juga membimbing langkah demi langkah secara menyumbang dalam rutin harian. Ini menunjukkan uh, jurang besar antara pengetahuan dan tindakan. Jadi, Syamimi, apakah saranan kita dalam kertas kerja ini? Baik, ada beberapa saranan penting yang kita boleh pertimbangkan antaranya pendidikan alam sekitar wajib diperkuatkuasakan sejak sekolah rendah. Pendidikan alam sekitar wajib diperkukuh melalui pendekatan belajar sambil berbuat kajian juga menunjukkan 92.5% pakar menyokong pembentukan minda mesra alam sejak kecil lagi. Perkara ini boleh dilaksanakan dengan modul interaktif, amalan harian serta projek-projek yang berkaitan dengan alam sekitar di sekolah. Negara Finland juga telah membuktikan keberkesanan pendekatan ini dengan berjaya mengurangkan 40% sisa sekolah dalam masa lima tahun. Seterusnya, penguatkuasaan undang-undang yang lebih tegas. Penguatkuasaan undang-undang yang berkaitan dengan alam sekitar perlu lebih tegas dengan hukuman berat seperti denda, pembatalan lesen perniagaan atau tindakan jenayah terhadap si pelaku. Data menunjukkan 85% kes pencemaran industri berulang akibat hukuman yang terlalu ringan. Selain itu, JAS juga perlu diberi kuasa menyita peralatan dan menutup kilang yang melanggar akta secara berterusan. Yang ketiga, kempen kesedaran dianjurkan secara konsisten. Kempen kesedaran alam sekitar perlu dilaksanakan secara konsisten sepanjang tahun melalui pelbagai platform digital dan juga komuniti. Data menunjukkan kempen yang berterusan meningkatkan amalan mesra alam sebanyak 45% berbanding kempen yang dilakukan secara bermusim. Pengendekatan efektif secara bulanan di media sosial seperti program hijaukan kawasan anda di peringkat kejiranan atau kerjasama strategik dengan influencer tempatan untuk menyampaikan mesej secara kreatif dan relevan. Yang keempat, pemberian insentif kepada syarikat atau komuniti yang mempraktikkan gaya hidup lestari. So, berdasarkan dapatan kajian kumpulan kami, insentif hijau perlu dilaksanakan segera memandangkan hanya 47.5% responden yang sangat bersetuju dengan amalan 3R dalam kehidupan seharian data soal selidik juga menunjukkan 75% masyarakat bersedia mengamalkan penggunaan tenaga yang berhemah sekiranya diberi ganjaran. Sementara 60% yang lain menggunakan pengangkutan awam secara efektif. Oleh itu, kerajaan wajar memperkenalkan insentif seperti potongan cukai untuk syarikat yang mencapai sasaran kita semula, geran komuniti untuk kejiranan yang mengurangkan sisa makanan dan periktirafan anugerah hijau untuk individu ataupun syarikat. Yang terakhir, penggunaan media sosial sebagai platform penyampaian maklumat. Kajian menunjukkan 60% responden di media sosial oleh itu platform digital perlu dimanfaatkan dengan baik secara strategik untuk penyampaian mesej alam sekitar yang lebih kreatif dan tular. Pendekatan efektif termasuk konten interaktif seperti cabaran 10 hari tanpa beg plastik ataupun kolaborasi dengan influencer tempatan untuk siri tip hari-harian dan demonstrasi kesan pencemaran yang memaparkan impak terhadap tindakan mereka. Dengan strategi ini, kita bukan sahaja membina masyarakat yang lebih sedar tetapi juga masyarakat yang bertindak. Jadi, Amira, mungkin anda boleh simpulkan secara keseluruhan pembincangan kita sebentar tadi. Terima kasih kepada semua, Sharifah, Syamimi, Alfa dan juga Iza. Kesimpulannya, masalah pencemaran alam sekitar ini bukanlah masalah orang lain, tetapi masalah kita sendiri juga. Masalah pencemaran alam sekitar ini takkan pernah habis kalau kita asyik nak salahkan orang lain atau tunggu pihak lain yang selesaikan. Setiap orang perlulah ada peranan masing-masing. Contohnya, kurangkan penggunaan plastik, mengajar anak-anak tentang betapa pentingnya penjagaan alam sekitar, gotong royong dan sebagainya. Perubahan perlu bermula daripada diri sendiri dan perlu dibuat hari-hari. Kita buat sikit-sikit, lama-lama jadi budaya. Budaya cinta kat alam sekitar. Ingat, bumi yang sihat adalah tanggungjawab bersama. Bukanlah untuk segelintir masyarakat sahaja. Takat hanya ambil tahu tak cukup untuk masyarakat. Kita perlulah lakukan tindakan dalam menjaga alam sekitar. Jadi saya ada satu soalan. Apakah tindakan hijau yang kita boleh buat mulai hari ini?